Kali ni saya nak share kepada korang semua dua simple procedure untuk check sistem aircon kereta kita. Prosedur yang pertama, visual checking. Visual checking ni hanya menggunakan mata. Korang hanya perlu check bahagian-bahagian aircon yang terlibat. Seperti contoh, korang boleh visual checking, mungkin ada fuse yang terbakar ataupun relay rosak terbakar, manek tak engage, belting putus, kipas kondenser ataupun kipas radiator tak pusing. Itu pun menyebabkan aircon kereta anda tak sejuk. Prosedur yang kedua, kita check sistem aircon ni menggunakan meter pressure ataupun aircon manifold gauge. Dengan menggunakan meter ni, low pressure side dan high pressure side, kita akan dapat tahu apa masalah sebenar yang berlaku dalam sistem aircon kereta kita. Okey, ini saja dua simple prosedur yang sepatutnya pomel lakukan untuk kereta korang.